I think with intention. Intention. Pasal mungkin time dia pun, of course masa tu ledakan daripada dia panggil, yalah masa tu Beatles belum keluar kan, jazz music lah. So masa tu dah datang kat sini and then dengan penjajahan lagi semua. So mungkin dia rasa macam inang joget ni semua is dying juga lah. Masa tu lagi lah kot, tak ada center, tak ada apa kan, kita tengok. Walaupun orang masih praktiskan benda tu. So mungkin mungkin pada dia bukan dia nak takut benda tu mati, tapi dia nak popularkan, dia nak relevankan kan. So tu yang dia letak, dia buat inang baru, dia letak joget dalam tu. Lepas tu skill-skill dia pun banyak yang, and Lop percaya dia educated dari segi, dia dapat education jazz daripada jazz musician lah, cikgu dia mungkin jazz. Sebab dulu jazz tu macam industry standard lah, musician dulu mesti, macam sekarang mungkin rock ataupun hip hop kan, tapi dulu diorang mesti tahu punya benda tu semua. So bila cikgu dia ajar benda tu, tengoklah dia main gitar semua, bukan main gitar macam jeng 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 kan, dia main nah darah rindu sini pergi sini pergi ho, itu semua jazz chord tu. Ha, so maknanya benda tu dah biasa untuk dia. Okay, so apa dia nak buat next? Apakah dia nak tunjukkan yang diri dia ataupun apa yang dia bagi seni tu kepada pada kita semua lah. Ha, tu yang dia letak irama-irama tu, dia letak chords tu, and dia letak rentak tu, and then mungkin message tu. Even dalam filem dia pun banyak message kan. So Lop rasa dia pun seorang pemikir lah. Dia, definitely dia bukan secara tak sengaja lah. Dalam gelak-gelak dia tu, Lop rasa dia betul-betul minit lah. Dia nak letak breadcrumbs lah, dia letak clue untuk kita sambungkan apa yang dia dah tinggalkan tu. So sama lah macam Sifu, masih pun sama. Lop rasa dia tinggalkan. Mungkin masa dia letak tu dia tak sangka lah dia akan tinggalkan, tapi Lop tak rasa dia saja unintentional, dia memang intentional tu. Tapi Lop rasa dia dah kuasai. Masa dia sebelum pergi Singapura tu, dia dah boleh main lah tu. Tengok lah dia main piano. Sebab itu memang SOP orang dulu lah. Dia mesti dah tahu dah benda tu. So dalam otak dia, matrix semua dah ada dah. So just, okay, macam mana nak create your own style? Macam apa Cap Moho dia? Tu yang dia keluar lagu Tidur Ku Di Rumput Yang Basah. Lop suka time dia masa dia kurus, misal ada banyak masa dia suffer lah. Lop memang suka mengapa yang ria. Walaupun ada saduran Hindustan, pasal Hindustan masa tu macam okay, macam lagu Western sekarang lah, orang suka, orang masyarakat suka. So dia cuba masuk lagu Melayu tu dalam Hindustan. And then masa tu pula banyak lagu saduran kan. So macam Arazmi pula, Lop suka ke Arazmi? Arazmi ni banyak ambil lagu Hindustan, dia buat jadi dalam bahasa, dia ambil terus, dia cedok terus. So Piramli ni dia buat lagu dia sendiri, tapi dia ambil elemen dia. Pada Lop macam seorang yang apa, genius lah, genius. And then ahead of its time lah, dia memang pendahulu masa lah. Latin. Western tu ke Latin lah kan. Yes. Macam Cuban, masa tu jazz tu berkait rapat dengan Latin music. Cha-cha, calypso, ching quack mambo tu semua kan. Tu semua part of their language lah. Macam mana Lop fikir pasal rock, hip hop, electronic music. Macam mana diorang punya language masa tu is all this style lah. Tu yang dia letak keroncong kan. Dia tukar lah, dia pandai lah. So dia macam yang Zubir Said tu lah. Yang Zubir Said konsert tu memang Lop meremang kat lah. Yang kata, oh saya dulu cikgu kepada dia, sekarang ni dia pula cikgu saya. Wah, tu best lah buat tu. The style tu lah kan, dia dah jumpa formula yang Lop panggil Nusantara punya bunyi tu lah. Sebab memang chord dia tak ada dekat lagu Western. Lagu yang, Lop lupa lah, dalam Bujang Lapuk tu ada satu part yang dia sedih dia nak kahwin tu. Lagu tu lah. Even lagu Tidur Rumput Yang Basah pun dia pakai chord tu. Maknanya dia dah tahu tau chord tu. So tu memang tabik pada cikgu lah.